hari ini hadir sekalian. Kita saksikan pancara yang kedua. Brass Band Green Phoenix mulai yang sangat Johor Campus terdapat. Dikemai oleh Lieutenant Kesatria Pusat. Pancara ini mulai yang sangat Johor terdiri dari 40 orang pelajar semester kedua. Ya, semester kedua. Pelajar yang sangat Johor dan Ijazah Sarjana Menteri. Lagi menikmati dan diikuti oleh Majlis Agama Islam Negeri Johor. Kontingen ini diketuai oleh Muhammad Sofian bin Abdul Latif dengan kekuatan anggota seramai 36 orang. Majlis Agama Islam Negeri Johor ditubuhkan pada tahun 1925 di bawah Wat Kuasa Bahagian 4 dan seterusnya Lembaga Aturan dan Pemerintahan Raja. Seterusnya daripada Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Jabatan ini diketuai oleh Ustaz Muhammad Nur Ali bin Abdul Jabbar dengan kekuatan anggota seramai 36 orang. Baju dan seluar warna kuning melambangkan kemuliaan dan keagungan bangsa. Samping dan tanjak warna merah melambangkan keberanian dan semangat juang. Seterusnya, Jabatan Mufti Johor. Jabatan Mufti Johor diketuai oleh Ustaz Muhammad Naim bin Muhammad Syahid. Institut Mufti di Johor telah wujud iaitu seawal zaman Kesultanan Melayu Johor Riau. Seterusnya daripada Jabatan Kehakiman Syariah Negeri Johor. Perbarisan ini disertai oleh kedatangan daripada Mahkamah Rendah Syariah Segamat, Tangka, Batu Pahat dan Muar dan diketuai oleh Tuan Muhammad Hanis bin Ismail, Hakim Mahkamah Rendah Syariah Segamat. Diikuti oleh Jabatan Ketua Raya Johor. Jabatan Ketua Raya Johor diketuai oleh Anwar Nur Sani bin Abdul Razak, Jurutera Daerah dengan kekuatan anggota seramai 33 orang yang terdiri daripada 1 orang negara, 3 jurutera dan 32 orang pengarah pelaksana daripada JKA Segamat. Seterusnya daripada Jabatan Kesihatan Negeri Johor. Jabatan ini diketuai oleh Haji Syed Syahuddin bin Syed Ahmad dengan kekuatan anggota seramai 38 orang. Jabatan ini berpaksi pada bangsa yang sihat, aset negara, kualiti hidup dipelihara. Pasukan pegangan tangan meningkatkan taraf kesihatan. Diikuti dengan Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Kontingen ini terdiri daripada 36 orang warga pendidikan Negeri Johor diketuai oleh Encik Muhammad Yazid bin Sukarmon. Jiwa merdeka yang diterapkan dalam semua warga pendidikan sekering dengan visi dan misi Kementerian Pendidikan Malaysia. Seterusnya daripada Jabatan Pengairan dan Saliran Negeri Johor. Kontingen ini dipimpin oleh Encik Nadri bin Bidot dan kekuatan anggota seramai 32 orang. Merupakan jabatan teknikal yang berfungsi sebagai mendirikan perkhidmatan kejuruteraan serta menepukan penggunaan tanah yang optimum dan pengurusan aset air negara yang siap. Dan diikuti oleh Jabatan Pertanian Negeri Johor. Kontingen Jabatan Pertanian Negeri Johor telah mengantar wakil umum jabat Jabatan Pertanian Negeri Johor, Pejabat Pertanian Daerah Segamat, Pusat Pertanian Air Hitam dan Pusat Kejuruteraan Pertanian Air Hitam yang meliputi pelbagai jawatan.
Seterusnya daripada Jabatan Perhutanan Negeri Johor, kontijen ini diketuai oleh Encik Hadi bin Hanif dengan kekuatan anggota seramai 36 orang mengurus dan membangunkan sumber hutan secara berkekalan serta mengoptimumkan sumbangan kepada pembangunan sosioekonomi negara. Diundi oleh kontijen Jabatan Perkhidmatan Veterinar Negeri Johor, kontijen Perbarisan Menggabungkan Pegawai-pegawai Veterinar dari daerah terdekat, itu Veterinar Segamat, Tangkap, Muar dan Batu Pahat yang diketuai oleh Encik Ibrahim bin Muhammad Shah. Seterusnya daripada Jabatan Belia dan Sukan Negeri Johor, jabatan ini diketuai oleh Encik Muhammad Khairul bin Muhammad Dam dengan kekuatan anggota seramai 33 orang. Jabatan ini merupakan jabatan di bawah Kementerian Belia dan Sukan khusus bagi melaksanakan program dan aktiviti pembangunan belia, sukan dan ketua penyelaras bagi atlet-atlet para sukan. Baiklah, sama-sama kita lihat kontijen Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri Johor. Kontijen ini diketuai oleh Muhammad Rashid bin Abdul Rashid dengan kekuatan anggota seramai 33 orang yang terdiri daripada kaki tangan JKM, petugas PDK dan sukarelawan JKM. Seterusnya daripada Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional Negeri Johor, kontinjen perbarisan daripada Pejabat Perpaduan Daerah Segamat yang diketuai oleh Muhammad Safwan bin Ahmad Tarfini dianggotai seramai 33 orang sebagai peneraju perpaduan dan keharmonian negara Malaysia. Misi jabatan adalah untuk memperkukuh perpaduan dan keharmonian negara berasaskan perlembagaan persekutuan dan rukun negara. Dan diikuti oleh Jabatan Kemajuan Masyarakat dan Kemas Negeri Johor, kontinjen ini diketuai Puan Rosidah binti Syahad dan terdiri daripada 36 orang anggota pendidik masyarakat dari Jabatan Kemajuan Masyarakat Negeri Johor yang diwakili oleh Kemas Daerah Segamat. Seterusnya daripada Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta Negeri Johor, kontinjen jabatan ini memiliki kekuatan seramai 36 orang yang terdiri daripada gabungan warga kerja, pejabat cawangan JPPH Negeri Johor. Kontinjen JPPH Negeri Johor ini diketuai oleh Encik Muhammad Fitri bin Rasad. Dan diikuti oleh Jabatan Perangkaan Malaysia Negeri Johor, kontinjen Perangkaan Malaysia Negeri Johor diketuai oleh Encik Ismail bin Roslan dengan kekuatan anggota seramai 36 orang. Penampilan warna hijau adalah berkonsepkan Manti Pertanian 2024 yang kini sedang dilaksanakan di peringkat nasional dan negeri. Seterusnya daripada Agensi Anti Dadah Kebangsaan Negeri Johor, perbaisan kontinjen melibatkan 33 orang anggota dan pegawai Agensi Dadah Kebangsaan Negeri Johor diketuai oleh Puan Haji Ahmad Fazil bin Haji Usman selaku Ketua EDK Dadah Segamat.